Saiful Kamal Zaman dan Sergeant Major Hashim bin Yusof. Mari kita sini kita akan menyambut dan polis di Raja Malaysia. Anti-frost serta mempunyai sun visor. Ditemui oleh Inspektor Naib Abdullah dan Inspektor Faris bin Abdullah. Pasukan forensik PDRM yang dilengkapi dengan peralatan penyakit diikuti dengan kacuan 4 roda unit K9 dan juga kenderaan. Cari untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan, 5 orang peserta aksi lepas. Selepas ini aksi yang lebih berisiko akan dilakukan, iaitu menggunakan kenderaan. Kereta hitam akan masuk parking di tengah-tengah kereta. Ya, satu tepukan untuk mereka.